Boleh ya. Eh? Alright, boleh. Boleh mulakan. Silakan. Okay, um, uh, yang berbahagia Ustaz Muhammad Muzakir bin Osman, Pensyarah Kanan ASIS. Yang berusaha Dr. Muhammad Azminias, uh, Ketua Pusat Pengajian Perakaunan. Yang dihormati para penyiasat akademik, para pensyarah seterusnya, para pelajar yang dikasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi memberkati program kita pada petang ini, okay, kita marilah kita sama-sama mulakan dengan bacaan umur kitab Al-Fatihah. Alhamdulillah syukur kita kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya dapat kita bertemu lagi dalam program pemantapan penasihat akademik bagi minggu yang keenam. Okey uh, insya ya pada hari ini kita akan uh, disajikan dengan uh, sedikit uh, pengisian rohani yang akan disampaikan oleh Ustaz Muzakir. Okey um tanpa melengahkan masa, okay, saya ingin menjemput uh, Ustaz Muzaki bagi menyampaikan uh, perkongsian beliau yang bertajuk Pemantapan keyakinan dan akidah lahir kesempurnaan iman. Dengan hormatnya, saya mempersilakan. Okay. Alhamdulillah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ajma'in subhanaka la lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wa la sadri wa yassir amri wa 'uqdatam min lisani yafqahu qawli assalamu alaikum wa ta'ala wa yang berusaha Dr. Muhammad Azmi bin Nias yang dihormati Puan Junaida, para pesyarah serta penasihat akademik dan juga kepada anak-anak didik para pelajar sekalian. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada petang di penghujung hari waktu kejalah bagi kami pihak pesyarah ini kita diberikan keizinan oleh Allah Subhanahu Wa Taala diberikan kelapangan waktu oleh Allah Subhanahu Wa Taala bersama-sama berada dalam salah satu daripada mata-mata syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sebelum uh, kita uh, ambil aktiviti dan juga mengatakan kepada diri saya sendiri dan juga kepada kita semua pada petang ini dengan tajuk yang telah dinyatakan oleh uh, Puan Pengurusi Majlis tadi, Puan Jun pemandangan keyakinan akidah akan melahirkan kesempatan iman kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala saya berbesar hati mengucapkan terima kasih kepada, kepada uh, yang, ber, uh, yang berusaha Dr. Azmi uh, Nias atas jemputan uh, untuk program pada petang ini. Sebenarnya sepatutnya pada minggu lepas lah, tapi bertemu dengan uh, satu program asis Simposia Adab itu kita tunda pada minggu ini. Itulah sebagai perancang adalah perancangan dapat datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi uh, kita harapkan semoga perkongsian sebenarnya bukan datang daripada saya tapi datang daripada ilmu Allah Subhanahu Wa Taala kan. Kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala tak kira lah ustaz ke bukan ustaz ke asalkan kita mengucap dua kalimah syahadah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah kita kena sedar kan kita student ke kita pelajar ke uh, tak kira lah apa jawatan kita di atas muka bumi Allah menyatakan fa'ada a'udzu billahi minasyaitanir rajim wa ma utitum minal ilmi illa qalilan kita kena sedar wahai manusia dan tidaklah aku berikan kepada kamu wahai manusia apa saja jawatan kita apa saja kedudukan kita atas muka bumi siap boleh dengar lagi ke dengar okey apa saja jawatan Tengah. kita atas muka bumi kita kena sedar adalah ilmu itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala Allah itu yang bersifat dengan al-alim Allah itu yang maha mengetahui, maha mengetahui segala-galanya. Dan Allah mengatakan tadi, tafsiran sedikit seringkas dan tidak aku tunjukkan kepada kamu wahai manusia, kecuali lah hanya sedikit eh, ilmu. Jadi pada petang ini, di atas tajuk pemantapan keyakinan dan akidah akan melahirkan kesempurnaan iman kepada Allah Subhanahu SWT. Jelas tu gambar saya? Tak ada, tidak ada masalah. Eh? Boleh nampak kan? Eh? Kau tak dengar? Dengar, dengar. Tapi video tak nampak. Ya. Yeah. okey Okey, okay. saya cuba lagi sekali. Okey. Okey dah Okey, nampak, nampak. Suara pun dengar. Okey, jadi ayat saya baca tadi uh, jelas menunjukkan kepada kita bahawa ilmu Allah Subhanahu Wa Taala ni amat luas. Kan? Ilmu Allah Subhanahu Wa Taala amat luas dan hanya sedikit yang Allah kurniakan kepada kepada kita dan atas dasar perkongsian ilmu kita sama-sama minta -sama, -sama datang daripada uh, pihak uh, Dr. Azmi sebagai KPD perekonomian yang sendiri bagaimana kita nak uh, bagaimana kita nak mantapkan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala bagaimana kita nak uh, putuhkan, kuatkan akidah kita keimanan keyakinan tauhid kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala so, keyakinan ini dia akan melahirkan dia pasti akan menatijahkan, akan membuahkan sesuatu yang uh, memberikan impak yang positif dalam kehidupan kita sama ada kita sebagai seorang positif, uh, kita sebagai seorang student ataupun kita sebagai pesyar, ataupun kita sebagai makhluk Allah di atas muka bumi ini dan Insya Allah kalau sempat, saya akan cubalah uh, bawa satu kisah yang ada kaitan dengan student Kebetulan uh, student, uh, student baru join pada petang ini dan kali pengajaran, walaupun contoh yang bakal kita dengar nanti kalau saya teringatlah Uh, walaupun contoh itu datang daripada orang yang lebih muda daripada kita tetapi impak yang positif yang diberikan oleh uh, kisah yang bakal kita dengar nanti insyaAllah kita ambil pengajaran walaupun kita lebih dewasa daripada dia walaupun kita lebih tinggi kedudukan daripada dia tetapi apabila Allah Subhanahu Wa Taala memilih seseorang hamba Allah Subhanahu Wa Taala pada kedudukan yang mulia pada pandangan Allah Subhanahu Wa Taala itulah yang kita panggil sebagai kita biasa dengar kematian yang menghidupkan biasa dengar sama itu Ataupun bukan tuan guru sendiri Apabila kita buat kebergantungan, keyakinan akidah kita kepada Allah Subhanahu SWT Pasti kadang-kadang Allah menzahirkan kematian ataupun pemergian seseorang itu Dia boleh menghidupkan hati-hati manusia Yang ada atas dunia ni zahirnya nampak macam hidup Tetapi kadang-kadang hati kita itu telah mati kepada Allah Subhanahu SWT Sebab itulah sebelum saya masuk kepada poin seterusnya Suka saya nak bawa satu tu satu kata-kata daripada Imam Al-Ghazali kalau tak silapnya Imam Ghazali mengatakan bahawa nak cerita tentang keyakinan lah sebab keyakinan ini akidah ini semua kita masuk kepada definisi secara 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 kasar jelah tak silap secara detail sangat Imam Ghazali menyatakan bahawa sebab keyakinan ini dia ada kaitan dengan dengan hati kita tak nampak pula gambar saya nampak tak hilang ha, pula, hilang. hilang <laughs> pula. Hmm. Okey, saya start balik. Jadi Imam Zadi menyatakan bahawa uh, Carilah hati hati kamu. Kita cari hati kita uh, dalam beberapa keadaan. Sebab hati ni dia main point ataupun point utama yang akan membangkitkan. Point utama yang akan memberikan impak kepada keyakinan. Sebab dia bermain dengan dengan hati. Keyakinan ni berpunca daripada hati. Kalau setakat kenal mungkin pandangan Zahir Mata sahaja kita kenal mak ayah kita kan tapi perasaan cinta, perasaan kasih, perasaan yakin dengan dengan segala janji Allah Subhanahuwataala dia berkaitan dengan hati ataupun secara spesifik lagi berkaitan dengan keimanan kita kepada Allah Subhanahuwataala. Jadi Imam Al-Ghazali tak salah saya mengatakan bahawa carilah hati kamu wahai manusia, hati kita sendiri, hati kita semua. Kita sebagai seorang anak, sebagai seorang ayah, kita sebagai seorang ibu. Yang paling penting apa saja kita punya kedudukan tadi yang membawa maksud adalah kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun kita sebagai seorang anak, kita hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun kita sebagai seorang ayah, kita adalah sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun kita sebagai seorang ibu, kita pun adalah hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Imam Ghazali sambung tadi menyatakan bahawa carilah hati kita ni, hati kamu ni pada tiga kondisi, tiga keadaan. Yang pertama, carilah hati kamu ketika kamu sedang membaca Al-Quran mungkin hari ini ataupun saat ini kita dah jauh dah daripada al-Quran. Mungkin saya juga kan sebab kita kadang-kadang manusia ni dia dalam al-Quran pada saat kematian pada saat sakit kan. Kita nak cerita satu lagi sebelum saya, sebab baru berlaku pada abang saya kan. Nak cerita tentang keyakinan dia baru kena covid stage 5. Kan. Kita pun adik beradik tak apalah mungkin tak teratur sikit. Nak cerita keyakinan juga tu doktor ya. Cerita tentang keyakinan juga. Jadi dia baru kena stage 5. mungkin panjang sikit lah. Dia tak ambil vaksin. Bukan anti-vaksin eh. Bukan anti-vax. Dia ambil vaksin sebab dia allergic dengan ubat. Baru berlaku. Dah hampir 20 hari dia kena lah. Mula-mula daripada isteri dia, jangkit kepada pada dia lah. Petang-petang tak boleh serius sangat. Dia bagi tahu cerita lah. Tak apa kan doktor kan. yang penting kita cuba-cuba-cuba cuba hayati lah. Nak cerita, saya nak kaitkan. Saya hari tak boleh. Semua kita dengan hati. Jadi dia kena asalnya daripada isteri dia, isteri dia kerja staf di KPJ, staf KPJ Kota Baru. Jangkit, balik-balik jangkit semua. Isteri dengan anak-anak perempuan dah suntik vaksin dah dua dos, dah sembuh selepas hampir tujuh hari macam tu lah. Tapi abang saya ni selepas 10 hari dia kata dia kata rupa-rupanya uh, COVID-19, COVID-19 ni hari yang ke-6, yang ke-7 tu baru betul-betul dia detect kat kepala dan satu tubuh lah. Jadi dia allergy ubat dan sebagainya Sampailah pada hari yang ke-10, Dr. KPJ dah kata kami tak boleh buat apa-apa Dah masuk, cecair, ubat yang paling mahal, harga berapa ya? Cik uh, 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 dan pendengar semua, RM9,000 Harga ubat ataupun cecair yang masuk dari sekitar swasta kan, uh, mahal sikit lah uh, kan? Tapi masuk yang paling mahal pun, tengok keyakinan tadi Kita kembali kepada surah Yasin, bagaimana Allah SWT menyatakan إِنَّمَا أَمْرُهُ إِذَا أَوْرَدَشَيْءًا أَنْ أَنْ يَكُولَ لَهُ كُنْ kan? Kalau Allah kata tak sembuh tak sembuh juga. sebab itulah kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala apa yang kita mesti letakkan kita kedudukan kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala kita sebagai orang yang sangat fakir, sangat berhajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu akidah kita yang kita nak kaitkan dengan tajuk kemantapan akidah pada pada petang ini. Jadi pet kita ah dah 435 dah. Sampailah hari ke-10, terpaksa dipindahkan ke Hospital Besar Kota Baru. Hospital Sultanah Hajah Zainab, untuk macam lah. Pindah-pindah, buat ICU. Daripada stage 4, di Hospital Kota sampai ke Hospital Kota Baru, dah batuk keluar kahak, keluar darah sekali. Darah sekali. Kami adik balik lah. nak kata kita, apabila ikhtiar manusia dah habis, kan kita kena ingat keyakinan kita kembali kepada Allah. Kan, walaupun sebelum ikhtiar pun kita mesti letakkan keyakinan kita kembali pada Allah Subhanahu wa taala jadi baca yasin buat bergulmi adik beradik dan sebagainya doktor kata yang ke-11 tu dah stage 5 dah ah Lagi lah lagilah sayulah kita adik beradik kan baca doa keluar air mata macam-macam isteri dia buat rakam audio suara pun dah dah, dah habis menangis dah kata kita apa pun kita kembali kepada Allah dan keyakinan kita tadi, tajuk kita tadi, nak mantapkan keyakinan akidah ni kembali kepada Allah. Kita keluh kesah, kita sedih dan sebagainya. Kembali kepada Allah. Kalimah yang kita bisa sebut apabila orang meninggal. Inna wa inna ilahi roji'un. Kita bisa sebut. Tetapi, apabila kita ditimpa sesuatu musibah pun tak salah kita sebut. Bahkan kalimah itulah yang kita panggil sebagai kalimah al-istirja. Kita kembalikan segala-galanya kepada Allah Subhanahu SWT. Dan selepas doa, doa, doa. berdoa. berdoa Alhamdulillah dengan uh, Kalau orang putih katakan keaja keajaiban lah Tapi dengan izin Allah biiznillah Selepas kita merayu merintah kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kita letakkan keimanan sebab tu apabila saya dekat kata sebelum baca yasin dengan family tu Ikhlaskan niat kita kepada Allah Kalau kita banyak melakukan dosa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Mungkin Dengan bacaan yasin kita minta Allah ringankan kesakitan sesiapa sahaja Dengan izin Allah Alhamdulillah hari ni pagi tadi dah dapat discharge daripada ubat, oh, dah sembuh sepenuhnya tapi dengan, dengan tangan semua legam hitam lah, sini hitam, sini hitam sehingga kan doktor kata tak boleh nak buat CT scan dah tak ha, terpaksa tunggu sebab dah memang dah hitam legam dah dia punya wire kena, kena, kena inject dan sebagainya jadi itu sebagai uh, intro ataupun uh, pengajaran kepada kita pada awal uh, kaskirah kita pada petang ini moga-moga ini saya juga, kita nanti. mati kan kita semua akan akan mati. Dan kenapa saya cerita tadi? Ya? Sebenarnya tidak tersasar daripada tajuk kita. Kan? Ya? Pemantapan keyakinan ataupun pemantapan akidah akan melahirkan kesempurnaan iman sebab semuanya berpunca daripada hati. Sambung yang kata-kata Imam Al-Ghazali tadi. Carilah hati kamu dalam tiga keadaan, tiga kondisi. Yang pertama sekali ketika kita membaca al-Quran. Ya? Sebab semua yang saya sebut ni yang tiga-tiga daripada Imam Al-Ghazali ni semua ada kaitan dengan tajuk yakinan, akidah kita. Ya kan? Yang pertama sekali carilah hati kita ketika kita membaca al-Quran. Nak cari macam mana tu? agak agak nak cari macam mana? Jumpa tak cari sebelah guna spek mata. Kan kadang saya pakai spek mata dekat tak apa apa start mencabut kan. Ada setengah-setengah orang tu dia tak macam ni. kan? kalau macam empat lah PM kita tu dia punya, dia punya spek mata tu kecil je, tak kat bawah macam tu guys. Kan? Okay. Jadi cari hati kita tu kita baca tafsir, kita tadabbur al-Quran, Contoh tak kira kita student ke apa kan sebab student kalau kita tengok kan semester lepas ataupun sepanjang ODL ni ada yang yang stres dan sebagainya. Kan? Yang stres, yang rasa serabut, yang rasa macam-macam lagi lah. Kan? Okay. Ustaz tak dengar. Okey, uh, bertenang ya, eh. kita tunggu masalah-masalah uh, ini ke Okey, sementara kita tunggu Ustaz Muzakir masuk uh, semula okay, sila pastikan you all uh, isi uh, Google Form yang telah uh, diberikan dalam uh, blog yang untuk minggu ni, eh, minggu Ustaz Muzakir uh, kalau kita tengok dalam, kita uh, nak isi dalam blog tu uh, sebenarnya Ustaz Muzakir sepatutnya minggu lepas uh, so dia week 5 lah kan Uh, apa nama, tapi macam mana pun You klik aja uh, Bahagian apa, bahagian uh, Ustaz Muzakir And then uh, kat dalam tu nanti ada List tu, uh, ambillah list Nama Ustaz Muzakir, walaupun Ditulis di situ week 5 yeah? uh, Sebab dia bertukar Dah perancangan Allah dah uh, Ustaz Muzakir tak boleh minggu lepas uh, Apa nama tu, Haji Azizi ada Okay dan minggu ni pula Haji Azizi tak ada. Ha, kebetulan eh. Haji. Itulah dia. Uh, perancangan Allah untuk kita temukan Ustaz Muzakir. Tetapi uh, ni Ustaz Muzakir ada masalah ni. Eh? Uh, Ustaz Muzakir boleh dengar saya ke? Dia ada WhatsApp ni lah, sekejap. Uh, saya tengok. Okey uh, boleh dengar ke tu? Okey boleh dengar. Boleh dengar. Ah, tak apalah. Atau... Kata kalau, kalau tak ada video pun uh, sebab lain tak apa. Okey je. Okey teruskan. Okey. Okay. Jadi uh, kembali kepada saya cerita. Tadi, kita sebagai seorang student kan. Uh, kalau tengok sebelum-sebelum ni dah hampir 2 tahun lebih. Kita belajar secara ODS. stress dan sebagainya. Jadi kadang-kadang ada orang kata adakah stress ini berkaitan dengan ke Kepontangan iman. Tak ada perbahasan lah. Tapi uh, macam tu. cuma dalam kehidupan kita ni kan saya saya petik kata Imam Ghazali tadi carilah hati kamu dalam tiga keadaan. Yang pertama sekali adalah ketika kita membaca al-Quran dengan cara kita mentadabburkan, melihat kepada mana-mana daripada ayat suci al-Quran. Yang keduanya ketika Imam menyatakan ketika ketika kamu membaca al-Quran tadi kamu tak jumpa hati kamu. Memang tak nampak secara zahirnya. Kita tak jumpa perkara yang boleh menginsafkan kita, perkara yang boleh memantapkan keimanan tentang syurga dan neraka kepada Allah Subhanahu Wa Taala, carilah hati kamu ketika kamu mengerjakan solat. Kalaulah tak jumpa juga dalam kita mengerjakan solat tadi, bagaimana Imam Zaid menyatakan bahawa kita tak khusyuk, tak lahir baca ayat tentang neraka Allah Subhanahu Wa Taala tak boleh nak mengalihkan air mata kepada insafkan kita maka carilah juga hati kamu ketika kamu tafakur mengingati kematian ataupun ketika kamu melihat seseorang yang telah meninggal dunia jenazah. Jadi itulah dalam kehidupan kita kita hidup ada kematian. Kehidupan lewat kematian. Dan begitulah di kepada tajuk tadi. Apakah ini maksudkan dengan keyakinan tadi? Kita yakin, kita mesti kita yakin Allah yang maha berkuasa. Kita yakin Allah yang maha menghidupkan, mematikan. Kita yakin Allah yang mengadakan, meniadakan. Allah yang boleh membesarkan mengecilkan segala-galanya tapi kita faham tak apa apa definisi akidah tadi ataupun keyakinan ataupun keimanan pada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tengok dalam buku kan kalau segi segi akademiklah. Segi akademik akidah ni berasal daripada perkataan bahasa Arab aqidah. Kita biasa dengar tak istilah aqidah tu? yang biasa dengar agoda. <laughs> biasa dengar agoda. Aa, kan agor tu mesti orang Melayu mesti bercuti kita boleh a guna agor dah tapi kita sebagai orang ta'ala kan aqad ain baris atas qaf baris atas dal baris atas sesuatu yang mengikat itulah yang kita panggil sebagai akidah keimanan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala jadi kembali kepada istilah aqidah ataupun akidah Mesti Melayu lah kalau kita tengok perbahasan para ulama ataupun secara mudahnya, kita tak pergi akademik sangatlah, menyatakan bahawa akidah ni sesuatu yang kita dah yakin pasti. Kan? Kalau kita yakin kita akan mati, pasti kita akan mati. Kita yakin Allah yang berkuasa di atas segalanya. Allah yang nak menyadarkan dan sebagainya. Kita yakin, letakkan keyakinan yang betul-betul gitu kepada Allah Subhanahu SWT. Ataupun keyakinan yang tidak berbelah bagi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala itu yang kita kena yang letakkan ke dalam hati kita kan dan bagaimana kita nak wujudkan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala tak dapat tidak pasti ada prasyaratnya pasti ada cara yang telah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi antara contoh yang telah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kan yang telah ditanya oleh para sahabat para sahabat bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah," kan? Ataupun Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri menyatakan kepada para sahabat, "Jadidu imanakum," wahai sahabatku, wahai umat, tafsir mudahnya, hendaklah kamu sentiasa memperbaharui iman kamu. Sebab iman kita ni, kenapa kalau road tax kereta pun, insurans pun kita kena renew setahun sekali, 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 kena bayar dan sebagainya. Begitulah iman kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, keyakinan kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kan? Kita perlu sentiasa memperbaharuinya. Lalu sahabat Nabi SAW bertanya kepada Rasulullah, Ya Rasulullah, wa kaifa nujadidu imanana? Wahai Rasulullah, wahai kekasih Allah, wahai pilihan Allah Subhanahu Wa Taala kita pun baru lepas daripada model Rasul. Ya, kalau kita sentuh model Rasul, sepanjang masa kita kena sentuh model Rasul. Kelahiran Nabi, Nabi wujud dalam jiwa kita. Sahabat bertanya, wahai Rasulullah, bagaimana kami nak memperbaharui iman kami, Ya Rasulullah? Lalu Nabi menyatakan bahawa, cara kamu nak memperbaharui iman adalah aksiru min qawli la ilaha illallah yang kita panggil tahlil cara untuk kita nak top up iman kita nak upgrade iman kita adalah dengan kita baru la ilaha illallah ah ha, ha. worst mana pun tak kira lah la ilaha illallah la ilaha illallah ke yang penting zikir kita ataupun mulut kita sentiasa disebut kepada Allah Subhanahu wa taala contohlah saya duk jatuh contohlah tak kira daripada mana kan Sebenarnya segala apa nak melahirkan iman yang sempurna ini bermula daripada akidah kita tadi. Akid, uh, iman kita, hati kita. Simple saja kan? Dalam konteks berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kan. Sebab uh, berselawat ke berzikir ini bukan hanya khusus untuk orang tua. Uh, tengok bagaimana kanak-kanak yang dilatih ataupun budak rumah dan sebagainya mereka boleh berzikir. Paling-paling itu pun 300 sahabat satu satu hari lah. Kan? Subhanallah ke Alhamdulillah Allahumma Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kan. kan? Okay. Contoh berselawat lah. Allahumma salli ala Muhammad. 6 minit saya kita perlukan. 6 hingga 5 minit saja dalam yang bacaan yang sederhana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. 6 minit kita boleh dapat dah dalam 100 kali selawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan? Dia berpunca daripada hati kita tadi dan begitulah pada sahabat-sahabat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana cara kita nak memantapkan akidah kita keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala salah satunya sebab masa kita uh, suntuk eh dengan kita banyak menyebut la ilaha illallah dan begitulah uh, kesan daripada keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala dia akan melahirkan kesempurnaan iman nak lahir kesempurnaan iman ini Nabi menyatakan bahawa ada beberapa kriteria ataupun ada beberapa syarat kita nak jadi iman yang mantap. Kan? Kita dilanda kegelisahan. Dilanda sedih. Nak jadi iman yang mantap, kena kembali kepada Allah. Sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sebab itulah dalam ayat Quran Allah menyatakan antara ciri orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, antara ciri orang yang sempurna iman kepada Allah Subhanahu wa taala, qulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kan? Apabila timpa sesuatu musibah, mereka akan sebut kalimah kembali kepada Allah, Ya Allah, daripada kami, daripada engkau kami datang, Ya Allah. Dan kepada engkau kami akan kembali, Ya Allah. Ula'ika alaihim salawatun min rabbih wa rahmah wa ula'ika muhtadun. Ganjaran kepada mereka yang kembali kepada Allah apabila terlimpa sesuatu ujian. Segi iman mereka, mereka kesanakan kepada Allah SWT. Mereka pasti akan mendapat pengampunan rahmat datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan saya cerita satu kisah lah, satu kisah. Kebetulan student ada pada petang ini, kisah yang berlaku pada tahun 2014. Ha, sudah kita mungkin dah lahir ke? Yang Pak Wan dan sebagainya kan? Mungkin dah lahir lah. 2014. Kisah yang memang berlaku di luar Malaysia nak nak kaitkan dengan betapa akidah dan keyakinan ini dia akan melahirkan seseorang individu remaja ke pelajar ke lecturer ke ataupun hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang patuh kepada Allah yang mempunyai keimanan yang jitu kepada Allah Subhanahu Wa Taala kan kalau kisah ashabul kahfi kita biasa dengar pun salah satu kisah yang menekankan dan zahirkan betapa iman yang mantapnya akan melahirkan keyakinan yang gitu kepada Allah Subhanahu Wa Taala tapi kisah ini betul-betul real berlaku kepada seorang rakyat Malaysia remaja juga yang bernama Ahmad Ahmad dan Ahmad Ahmad kesan daripada kisah Ahmad Ahmad ni saya tengok pernah berlaku kepada kawan saya kan dan kepada anak saudara ataupun kepada beberapa orang di Malaysia ni kesan daripada kisah Ahmad Ahmad yang meninggal di Turki. Kan seorang pelajar yang bijak segi akademik dia walaupun dia belajar bidang agama di Turki kan belajar tafsir dan sebagainya tetapi semasa pembelajaran akademik SPM SRP contohnya JSR ataupun PM dan sebagainya dia betul-betul ambil bidang sains ke bidang yang bukan bukan sekolah agama lah. Tetapi dia seorang yang mak tentera tak silapnya Kan? Ayah dia pengurusi rekas pengurusi Abim. Tuan Encik Ahmad Azam. Dia pergi ke Turki. Dia belajar agama. Dia belajar-belajar agama. -belajar. daripada kombinasi hasil minat dia sendiri nak cuba bidang yang lain daripada bidang dia belajar di Maktab Tentera Sungai Besi tersebut kan dia belajar bidang agama dia mendalami dan sebagainya tapi takdir Allah Subhanahu Wa Taala kan ketika dalam proses beliau mencurahkan ilmu beliau seorang pelajar seorang pelajar yang genius yang bijak yang brilian dia punya pemikiran uh, pelajaran dan sebagainya ingatan dan sebagainya kan semasa di Turki sebelum beliau menjadi tenaga pengajar kalau kita lah uh, mungkin menjadi wakil pelajar wakil pelajar dan dia telah belajar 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 kitab tafsir. Sepatutnya bertahun-tahun kalau betul-betul menekuni kitab tafsir tersebut baru kata baru dah habiskan. Tapi dengan izin Allah SWT kesan dia keimanan yang betul-betul dia nak cinta kepada Allah, cinta kepada Rasul dia dapat habiskan pembelajaran tersebut kitab tafsir Risalah An-Nur tersebut dalam tempoh pun bulan. Tetapi tetap, tetap yang saya highlight pada petang ini saya nak, nak highlight kata-kata hari sebelum dia dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Taala kan dalam pelajar dalam langkah langkah kaki dia nak pergi mengajar kepada student yang lebih junior dia beliau ada bagi tahu kepada rakan sebilik dia satu ha, nama Ahmad Ahmad ha, aku rasalah kan Ahmad Ahmad tu bagi tahu aku rasalah aku tak lama lagi dah akan mati dan kematian aku aku rasa aku akan mati syahid dan dengan umur berapa belas belasan tahun lagi tetapi kesan daripada keyakinan iman yang mantap kepada Allah Subhanahu Wa Taala seorang yang belajar akademik bukan belajar sekolah agama nah, sebab kita iman kita ni bertambah berkurang ustaz pun ada bertambah sebab tu tengok dalam cerita cerita apa cerita tak apalah yang ustaz yang yang jahat tu ustaz ingat dah, no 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 satu kena no dua macam macam tu mungkin doktor azmi ingat aku kan dia dia bukan bergantung pada zahir orang tapi bergantung pada dalam orang tadilah jadi amar bagi tahu kawan sekelas dia ataupun a uh, rumik dia aku rasa aku akan mati syahid lah dia bukan nak berbangga tapi dia dah rasa dia rasa aku akan aku akan mati syahid dan aku akan bertemu dengan bidadari Allah Subhanahu dalam syurga dia tak kahwin lagi kan tetapi bagaimana Allah bagi gerak hati apabila seseorang tu walaupun dia dia seorang pelajar kan kedudukan dia seorang pelajar masih lagi mahasiswa tak habis lagi degree di Turki kan selang dua minggu selepas dia bagi tahu kepada rakan sepilih dia sahabatku tadi bagi tahu nama Karim lah ataupun Sulaiman aku rasa aku tak lama dah ni akan dijemput oleh Allah Subhanahu taala dan aku akan mati syahid ha, uh, kan dan mati syahid di bumi Turki sendiri bukan di bumi Malaysia lalu dia kata sampai mati syahid aku akan berjumpa dengan bidadari dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ketika itulah selepas dua minggu di dalam perjalanan dia nak menuju ke kelas yang dia akan ajar. Kalau kita student lah dalam perjalanan daripada college ke daripada rumah nak pergi ke kampus dan sebagainya dia berjalan jalan jalan takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Masa itu dia kilit ataupun dia bawa buku ataupun kitab Risalah An-Nur, kitab tafsir. Kan? Anak muda kalau kita search dalam Google akan keluar gambar dia pakai spek mata handsome tapi mati dalam keadaan muda tetapi kematian dialah yang mencentikkan jiwa-jiwa yang masih hidup dalam kurungan mungkin lalai daripada nak mengingati Allah Subhanahu wa taala. Insaf sekejap kita manusia ni tersekejap, tersekejap sekejap seminggu minggu dan sebagainya. Dan Allah muliakan kematian beliau. Kesan daripada keyakinan dia dalam ini. ilmu Allah. Kesan daripada kesungguhan beliau dia ajar di mana-mana saja bidang apa saja kita yang ambil kita niatkan sebagai ikhlas ibadah kita kepada kepada Allah. Kita bidang perakaunan, bidang teknologi dan sebagainya, semua itu adalah ilmu yang Allah kita sebagai ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Takdir ini adalah dan bagaimana Allah memuliakan atas dunia lagi. Kan kematian beliau di samping ada uh, percikan pelindahnya, tanda-tanda makan yang khusnul khotimah dalam usia yang muda. Tetapi yang paling ketara Allah muliakan jasad beliau yang umur belasan tahun tersebut. Asalnya memang kalau jasad orang foreigner ni, orang luar daripada bahasa Turki, dia ada kawasan khusus untuk foreigner lah, untuk yang jenazah. Tetapi Allah nak memuliakan jasad yang baru ni, belasan tahun anak muda kita, sebagai seorang tuda ni, bagaimana Allah memuliakan jasad. Imanan yang mantap pada Allah. Sebab tu dia, dia nampak biasa je, tak pandai biar menjawab walaupun dia belajar solat, dia belajar bidang agama kat Turki, kat Malaysia dia bukan bidang agama. Dia tak pakai kopiah dan sebagainya. Tapi amalan mungkin jika dia banyak kepada Allah SWT. Allah angkat kedudukan. Yang saya awak cerita awal-awal tadi. Kan? Kita bidang apa, kita ikhlaskan niat kepada Allah SWT. Dan kematian dia, amal-amal ini, Allah angkatkan bagaimana Allah bagi permatan, perjasaan orang muda, remaja dan sebagainya. Dan ditanam kuburan yang bernama Ayub Sultan. Yang mana bakar ataupun perkuran ini hanya dikhususkan untuk para sahabat Nabi para syuhada orang Islam, para ulama atau bilang ataupun VIP yang berserta di negara Turki ataupun dari Turki. Kan? Kesan daripada iman yang mantap akan melahirkan kepurnaan. Begitulah juga kita dengar kisah yang kita biasa dengar, kisah Rabia dan Sumayyah. Kita biasa dengar lagu kumpulan Hijaz dibawakan sebagai nasyid. Sumayyah kan. Bagaimana bila dia Rabah semua tahu kisah Ahad tu Bagaimana sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mereka dicatu nanti kena makan dan terpaksa makan tapi tidak menggadaikan akidah pada Allah Subhanahu taala. Kita letaklah itu mungkin boleh kita. kita letaklah situasi kita lah situasi tu. Kita ambil kita ada masalah rumah tangga. Kan? Kita ada masalah kewangan dan sebagainya. Sampai tak kira kaunselor dan sebagainya, jumpa doktor pakar dan sebagainya. Kan? Letak bagaimana iman kita tadi kembali kepada Allah Subhanahu Nabi sendiri kepada kita. Kan apa kamu ditipu sesuatu yang besar. Kan kan kira kau sat kan tak betul aku kesah kita fikir ke dan sebagainya kita sendiri tak tahu pun kita ustaz, Kita tahu kepada kita, tahu, kita, tahu, kita tahu kan. Nanti kita isteri kita yang ingatkan. Baca doa yang Nabi ajar. Allahumma apa saja kan Allahumma ini a'udzu minal hammi wal hazan. Ya Allah minta bin daripada tawaf kepada perasaan sedih. Wa a'udzu bika minal ajzi wal kasal. minta berlindung ya Allah. kita kemas. Wa a'udzu bika al-ajzi wal kasar wa a'udzu bika minal jubni dan aku minta ibnu daripada perasaan pengecut dan bakhil wa a'udzu bika min ghalabati daini wa qahri dan aku minta berlindung ya Allah dengan engkau ya Allah iman kita tadi kita minta berlindung daripada perasaan cengkaman hutan dan juga cengkaman manusia tambah-tambah lagi kita pada bulan bukan pada bulan pada musim covid-19 ini kita ikhtiar SOP dan sebagainya kan pakai mask guna sanitizer dan sebagainya kan tetapi kita berdoa dengan nabi yang nabi aja kita semua tahu Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal junni wal juzami min syai'il asqam ya Allah lindungilah kami daripada penyakit yang berbahaya dan sebagainya jadi tinggal lima, nanti lima minit lagi boleh lah bolehlah. okay. kita akhiri dengan bagaimana kita nak mantapkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala saya nak petik kalimah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah Kan. bagaimana kita nak menghayati dua kalimah syahadah ini sebagai asas ataupun sebagai sumber kekuatan kita untuk nak melahirkan kesempurnaan iman ha, tak ingat banyak cerita yang saya cerita tadi pun tak apalah kita fokus kepada yang terakhir sekarang ini kalimah syahadah yang kita sentiasa baca ulang dalam solat kita asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah di sebalik dua kalimah ini kita biasa sebut Kan kita bersebut tapi sampai tak keyakinan akidah kita kepada apa yang kita sebut tadi senang kita nak lafazkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sebagaimana kita orang sedang awak nak sabar sabar tapi awak tak timpul tak tak rasa jadi para ulama telah menyatakan bahawa kita mesti faham di sebalik dua kalimah syahadah tadi apakah tuntutan ataupun keperluan yang perlu kita kita laksanakan yang pertama kita ucap asyhadu alla ilaha illallah secara ringkaslah. Apa matlamat pengabdian kita kepada Allah Subhanahu? Apa matlamat kita sebagai hamba di atas muka bumi ini adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita sebut dalam doa iftitah kita. Kan kul inna solati inna solati wa nusuki wa mahyaya. Sebab itulah ada profesor daripada UPSI kan. Dia buat satu buku, dua orang profesor kata bacaan-bacaan yang basic dalam solat dia buat terjemahan satu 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 dan saya bila kalau saya ada kuliah kat masjid, saya kata kat ahli jemaah kata kita umur 60, ada yang 50, ada yang 40 takkanlah sepanjang 60 tahun tu kita tak boleh nak fahami maksud surah Al-Fatihah jadi yang pertama sekali niat kita disebalikkan sebab asyhadu Allah Ilaha Illallah betul kita faham, Ya Allah tiada Tuhan yang engkau Ya Allah tapi apakah tujuan hidup kita beribadah kepada Allah Subhanahu taala itu yang pertama yang kedua kita kena ingat di sebalik kita sebut asyhadu alla ilaha illallah salah satu tuntutan dia adalah kita kena sedar bahawa Allah adalah sebagai tempat pelindung tempat pelindung kita nak berlindung tempat kita bergantung harapan kita baca dalam surah al-ikhlas Allahus samad ya Allah engkau lah tempat bergantung harapan yang seterusnya kita kena sedar juga di sebalik asyhadu alla ilaha illallah Allah lah sebagai Tuhan yang memberikan rezeki kepada kita. Ya. Dan yang terakhir sekali, Wa ashadu anna Muhammadar rasulullah Dan aku mengaku ya Allah, Dan ataupun kami mengaku ya Allah, Bahawa Nabi Muhammad itu sebagai pesuruh Allah, Rasul engkau ya Allah. Cara kita, kita nak mantapkan keyakinan kita, Nak lahirkan kesempatan kita di sebalik pengucapan, Wa ashadu anna Muhammadar rasulullah Kita mesti cinta kepada Rasul terlebih dahulu. Yang nak cinta kepada Rasul ni yang susah kan bagaimana kisah Bilal bin Rabah saya cerita satu lagi dia tak dia nak pergi jumpa Nabi mana dia jumpa, pergi, pergi pergi Nabi berperang pergi, pergi, jumpa dengan Aisyah Aisyah kata Rasulullah pergi dalam medan jihad dan balik dalam keadaan sedih perasaan sedih ke Yaman tempat dia tinggal dia, dia jaga mak dia beberapa kali dia nak pergi tak boleh sebab dia jaga mak dia yang usuh jadi uh, dia bagi tahu satu hari dia dengar Rasulullah dalam medan apa jatuh tersembang patah gigi dan ketika itulah serentak itulah dia ambil batu. Ini bukan bukan ekstrem ya cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam pada sahabat ni. Pada tabi'in dan sebagainya dia ambil batu dia. Seolah-olah pukul pada permukaan muka dia, patah gigi dia juga. Itu sahabatlah lah, dengan kita lah. Kan? Cuma kisah di sebalik apa yang Bilal buat dan sebagainya. Dan begitulah juga yang berlaku kepada Imam Malik satu kisah terakhirlah. Bagaimana mereka nak melahirkan kesempurnaan iman dengan cara cinta kepada Rasul. Satu hari Imam Malik mengajar kita hadis. Kan dia ajar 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 ajar. Orang nampak dah. Dia punya uh, anak dia nampak dah dalam keadaan kiri kanan kiri kanan dan sebagainya. Selepas sesi pengajaran orang tanya, "Wahai Imam, kenapa kamu dalam keadaan terhoyong hayang, muka merah dan sebagainya dalam keadaan tidak keruan, tidak uh, tidak selesa dan sebagainya?" Dia kata sebenarnya, di bawah aku ni ada beberapa ekor kala jengking. Kan? Tapi kesan kecintaan aku, tengok keimanan tadi lah, keyakinan tadi. Kesan kecintaan aku, rindu yang aku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan Allah lahirkan kesempurnaan iman kepada Imam Malik tadi. Aku tahan sekejap. Kan bagaimana Rasulullah sallallahu boleh berjuang untuk kita? Ha, kan tapi aku menghormati hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang kedua mungkin yang terakhir kita contohilah akhlak akhlakna Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada sekecil-kecilnya hingga sebesar sebesar-besarnya. Jadi selewat lewat mungkin saya itu sajalah pada petang ini kesimpulannya kan iman kita pasti dan pasti tambah Cuma kita sendiri kan kita sendiri yang mendapat mengetahui aku ni bertambah tak keimanan kepada Allah kalau kita sebagai orang pelajar aku baca tak al-Quran sehari tak kiralah kan aku berjasa tak kepada orang tua dan sebagainya Aku buat baiklah kepada pesyarah aku dan sebagainya. Kalau kita sebagai seorang hamba Allah SWT, lebih-lebih lagi lah kita kena sentiasa muhasabah, tengok kepada apa yang kita buat dalam kehidupan kita. Adakah sebarang kegiatan kita dalam seharian itu dapat memberi kemantapan kepada iman kepada Allah SWT? dapat menyempurnakan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kesimpulannya kita sendiri yang mengetahui hakikat keimanan kita sempurna ataupun masih belum sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita sendirilah yang perlu bangun tengah malam mencari hati kita yang Imam Al-Ghazali kata tadi pada tiga keadaan. Tiga baca Al-Quran. Tak jumpa tak kocok juga carilah hati kamu ketika solat. Tak jumpa juga carilah hati kamu ketika kamu tengok kematian jenazah. Tak jumpa juga yang last sekali Imam Al-Ghazali menyatakan bahawa baca baca Quran tak jumpa hati kita. Solat tak jumpa hati kita tak khusyuk. Tengok orang meninggal muda-muda lagi. Tak insaf hati kita, masih lagi nak bahasa kasar nak berjoli lah. Tak ingat solat, tak, tak ingat tak ingat akhirat dan sebagainya. Imam Ghazali tekan bangunlah. Tak kira lah di pers, di pers setiga, satu per tiga malam. Berdoa lah. Ya Allah. Kurniakanlah kami ataupun aku, Ya Allah. Hati yang bagus. Kan? Hati ada dalam tubuh kita tapi Allah gunakan hati yang ada iman kepada Allah. Hati yang ada akidah kepada Allah. Hati yang ada keyakinan kepada Allah SWT. Biar lembut hati kita. Dan kita berdoa. Ah Jelas sekali. Ya. Nabi ajar. Allahumma ya muqalibal kulub. sabit kulubana ala dini wa ala. Tuat ya Allah. Engkau lah Tuhan yang membolak balikkan hati kami. Dan keyakinan tadi. tetapkanlah iman kami, hati kami di atas ketaatan kepada engkau ya Allah. Jadi itu sajalah yang baik datang daripada Allah SWT yang terkurang terkasar daripada, daripada, kelemahan saya sendiri minta maaf sedikit dengan gangguan teknikal tadi ada orang telefon terputus isi saya telefon tu mungkin lain nak balik kita nak balik lagi terputus jadi kena pasang kalut sikit minta maaf kepada semua pelajar ambillah yang baik itu sebagai iktibar kepada diri saya sendiri kepada kita bersama dan kekurangan itu letak jauh-jauh moga-moga ia boleh memberi walaupun sedikit ilmu ataupun pengajaran kepada diri kita sendiri sebab kita akan hadapan dengan Allah Subhanahu wa taala apabila malaikat Israel mengambil nyawa kita. Jadi saya terima kasih lagi sekali kepada pihak uh, KPP uh, Dr Azmi Nias di atas jemputan. Uh, terima kasih kepada puan Chun atas pengendalian uh, majlis pada petang ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uh, terima kasih diucapkan kepada Ustaz Muzaki atas uh, perkongsian yang sangat bermanfaat dan sangat menyentuh hati ya sebentar tadi. Okay, mungkin kita ada uh, sedikit masa lagi untuk kita bagi ruang dan peluang kepada pelajar kita untuk bertanyakan soalan ataupun kalangan PA sendiri okay, untuk uh, kalau ada nak bertanyakan soalan kepada Ustaz uh, dipersilakan. sila jangan malu boleh unmute dan uh, bertanya soalan jika tidak boleh bertanya dalam apa dalam ruang chat saya akan bacakan uh, kami akan bacakan biasa dia orang malu ni jangan malu silakan silakan kita dalam satu fakulti ni kira macam adik-beradik je semua. Silakan. Alif, so Apa Ha. Alif, Sufi ada soalan ke? Ya, yeah, unmute Wakil MPP, Wakil Persida dia nak bertanya soalan. Intan pun unmute tu nak bergaya. Sila <tuh> Najla pun unmute. Tak dengar. Kena paksa. Dia <tuh>. tengok ruang chat tu ada tak masuk soalan ni? Kalau tak, dekat ini, dia dekat tak ada. ni tak ada pula soalan ni. Tak ada soalan dekat ni. Di kalangan percara, TA ada soalan. Uh, uh, kalau tak ada, biar saya tanya. Saya mulakanlah ya. Uh, Ustaz, uh, saya, saya nak bertanya satu soalan. Uh, macam mana kita nak mengurangkan ya? Uh, kata uh, pasang surut iman ni. <laughs> Ada ketika kan ada satu hadis yang dia kata uh, di akhir zaman akan ada uh, manusia yang uh, di paginya Islam, tengah hari kafir, waktu malam Islam balik. Jadi uh, ap, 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 apa uh, macam mana kita nak kurangkan benda tu? Okey, tak apa susah. Okey. Dia saya <tuh> cuba tengok, kan, Terima kasih Dr. Rasmi. Ah uh, saya cuba tengok uh,

kita cari part-part mana dalam ayat suci Al-Quran al yang kadang-kadang boleh menyentuh iman kita. Sehingga kan ulama kata cari ya dan kita latih dia kata biar kita rasa meresap dalam jiwa kita tu biar kita boleh buat-buat menangis pun tak apa dah. Dan kita faham ayat tersebut. Rabbana la tuzib kudubana. Ya Allah, janganlah engkau pesongkan hati kami. Gelincirkan hati kami. Ba'ada izhadaitana. Selepas engkau bagi hidayah kepada kami. Kan? Inna ka antal wahab. Ya Allah, sesungguhnya engkau Tuhan yang maha maha maha, maha memberi memberi mengagungkan memberikan kepada hamba-hamba ni dan kepada mana kita ialah ada ada hadis nabi yang paginya beriman bertanya uh, mungkin jauh daripada Allah Subhanahu wa taala sebab itulah kan uh, dalam solat kita pun kita baca iya na'budu wa iya nasta'in yang saya cerita tadi kan qul huwallahu ahad allahus samad dalam hadis yang lain Nabi ajar kepada kita Allahumma Allahumma anta Allahumma ya hayyu ya qayyum bi ya rahmatika nasta'in ya Allah engkau lah Tuhan yang maha hidup engkau lah Tuhan yang berdiri sendirinya dengan rahmatmu ha, kita kena ingat juga kan kita beramal ke kita berzikir ke yang paling penting kita mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala kan nak dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala nak dapat konsistensi kita dalam beribadah kepada Allah nak dapat kita boleh berkehalan dalam kita panggil dalam rahmat rahmat Allah SWT bukan datang sekelip mata bukan datang bukan atas jawatan awak ustaz awak akan dapat konsisten dari segi beribadah kan tetapi bergantung kepada kita mujahadah kita kan ada kalau tengok ulama tasawuf ada mujahadah ada muraqabah kan ada muaqabah kita muhasabah kita sentiasa muhasabah ya Allah aku ni nak umur berapa dah nak umur 50 ke 30 sama tak level kita punya keimanan kita kepada Allah kepada Allah Subhanahuwataala kita nak kalau boleh umur kita 20 macam ni mungkin kita hanyut sedikit ah mungkin tak apa tak apa konsisten kita sentiasa sentiasa lawan benda yang nak konsisten ibadah ni untuk diri sendirilah kan ya ada ketika iyalah saya sendiri, saya sendiri memang ni ha cuma tak perlu nak cerita uh, buat apa kan kita tak boleh nak cerita buat macam mana kita kita buat sesuatu yang tidak elok dengan diri kita sendiri kita berdosa kepada Allah SWT kita yang tahu hakikat diri kita cuma kena letakkan konsep muhasabah dan ya Allah kan mungkin pada uh, macam pada satu ketika kita jauh daripada Allah satu ketika kita dekat kan kita mujahadah lawan dengan zikir lawan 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 yang sebagaimana ulama ajaklah kan kita nak konsisten dengan zikir sendiri pun sesuatu yang ambil masa yang yang lama umpama kita kita baru nak berjinak ke datang ke rumah Allah nak berjinak datang menutup aurat dan sebagainya kan kita biasa dengan dalam dalam riwayat kan uh, so, orang yang orang yang terbaik adalah dia uh, dia bukan uh, apa saya tak ingat dah suara DJ tu dia pergi dia ke Allah bukan nak tunggu tua tapi dia konsisten. Mana mujahadah tu kan. Orang nak kata apa? Orang nak kata awak, awak tak, tak, tak perlu jadi kaki masjid dan sebagainya, tak perlu nak nak, nak nak, buat macam ni. Kita dengan Allah. Kan? Muhasabah aku nak berhadapan dengan Allah. Kematian tak kira usia. Kan? Kadang-kadang masa tengah drive pun meninggal, masa tengah maja, ada yang berlaku pada seorang ustazah. Uh, di Kelantan lah, dalam dalam uh, 2-3 minggu lepas dia baru habis kelas sekolah ni uh, buat sekolah menengah untuk tasmi ataupun hafazat student. Lepas tu dia kena ajar tu student menyahut. Ustazah. usaha uh, macam mana? Okey kita saya baca lebih kurang saya cerita. Okey okey saya baca. Senyap. Mana ketika mengajar online pun malaikat boleh cabutnya nyawa kita. Kan penting muhasabah tu kena sentiasa ada. Kan untuk kita nak konsisten, iyalah betul kan kita ni bukan nabi. Kan kita bukan malaikat. Manusia kita mengakui kelemahan kami, ke kelemahan kita. Kita mengakui kekhilafan kita kepada Allah yang penting. Dan sebab tu ulama bincang kan. Uh, kita dah bertaubat. Gelincir pula maksiat. Teruskanlah bertaubat, bertaubat, bertaubat. Tapi jangan, jangan seolah-olah kita mempermainkan taubat kita tadi. Contoh kita dah bertaubat, tergelincir juga tanpa kita mahukan ya Allah, aku tidak sengaja ya Allah. Mungkin aku lemah iman, mungkin aku banyak melakukan maksiat kepada Engkau ya Allah. Engkau balas macam ni ya Allah. Aku bertaubat lagi. Kena sentiasa bertaubat. Bahkan taubat kita sentiasa kita kena perbaharui daripada satu masa. Itu yang pertama muhasabah. Yang kedua, muraqabah. Kita petik dua lah doktor. Satu muhasabah untuk kita nak konsisten ibadah kita kepada Allah. Termasuk saya sendiri, muhasabah. Kita hitung. Saya 43 tahun contoh homo. Dan kalau kita letak, saya tengok kisah abang saya tadi lah. Kakak saya, adik saya ada enam orang kakak sulung meninggal umur muda juga semudahlah hampir-hampir 50 abang saya yang kedua yang doktor yang ke klinik terengganu meninggal ketika umur 46 dan ketika berlaku kes covid yang kepada abang yang kali kes adik berganti itu dia di nombor 4 saya yang kelima kan tapi dua dah tak ada dah kakak yang tinggal kakak satu je kakak dia telefon dan ada suara sebab kan dia tak dan suara yang Seolah-olah dia, dia terbayang bahawa dua orang dah adik-beradik, kakak dan adik yang lelaki tadi, abang saya tadi, dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Taala ketika usia muda lagi. Okay. Sebab tu muhasabah. Daripada muhasabah kita fikir, Ya Allah aku ni 40 tahun, umur 45, Ya Allah. Bekal kurang lagi. Ya. Allah. Tapi jangan setakat muhasabah macam tu kan. Jangan takat malam, malam saja. Apa, ada action tak kita? Ada tindakan tak kita? Kita nak menuju rumah Allah SWT. Nak menuju syurga Allah SWT. Allah akan tengok kepada pada sejauh mana mujahadah kita tadi. Sejauh mana muhasabah kita. Mujah, muhasabah daripada hati kita, dia akan melahirkan mujah, mujahadah. Kan? Kesungguhan kita untuk kita nak konsistenkan amalan kita. Dan satu lagi, untuk kita nak lebih rasa hati-hati di sebalik langkah perbuatan kita dan sebagainya, letakkan prinsip konsep merokobah. Merokobah ini secara mudah terasa dipantau oleh CCTV, oleh CCTV Allah SWT Malaikat Rokib juga. Okay. Nak buat apa Allah izinkan ke Allah larang. letak situ. Paling-paling basic lah. Kan? Kalau kita tahu perbuatan tersebut Allah larang, kita tinggalkan. Sebab sesuatu perbuatan yang Allah larang ni dia pasti akan memberi kesan kepada kita. Betul. Cuba nak? Ha, untuk diri masing-masing. Bukan suruh cuba buat maksiat. Bukan lah. Eh? Ha, seandainya kita melakukan maksiat. Cuba tengok. Ha, bukan suruh cuba-cuba buat maksiat. Cuba tengok. Kalau sebelum ni, masa kita bulan puasa, kita boleh tengok suatu mudahlah Dia ada kesan kepada perbuatan kita, tingkah laku kita kan. Betul kan? Tetapi cuba, bukan cuba kan. Seandainya kita banyak, mungkin sengaja melakukan maksiat kepada Allah SWT, Allah akan bayar cash. Jauh. Kita akan jauh. Bahkan hati kita tidak akan tertera. Sebab itulah yang saya kesan pada diri saya sendiri. Isteri saya pesan. Cuba baca doa yang Nabi sebut tadi. Kan? kita kadang-kadang kita fikir sebab aku tak buat yang aku tak buat itu kita rasa stress dan sebagainya tapi sebenarnya di samping yang sedut ya, ke dunia kita memang tak buat kan kita jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan saya cuba daripada jerantuk saya baru ceritalah baru seminggu je secara umumnya Saya cuba daripada jerantuk saya drive biasa kita campur juga dengan lagu era eh, Russia, sebagainya <laughs> dengar juga sikit-sikit kan uh, setakat hawa telinga jelah okey saya cuba daripada celantuk, pagi baru tiga hari lepas. Saya cuba daripada celantuk. Start saya uh, di rumah saya, saya cuba selawat. Nah, selawat tak berhenti 100 kali. Sambung dengan, uh, saya istighfar 100 kali. Kan? Lepas tu habis selawat tu sampai simpan tiga feri tu, contoh feri tu. Kan? Cara mudahnya pendek cerita, saya sambung kepada selawat. Nabi SAW. Habis selawat, habis selawat uh, pendek cerita sampailah lah, tak tahu baca doa Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu zalimin. ya Allah, tiada Tuhan yang disembah melainkan Engkau ya Allah, sesungguhnya Suci Engkau ya Allah. Sesungguhnya aku kita mengakui betul. Dan sesungguhnya aku ya Allah. Sebab tu dalam doa kami adik beradik saya selitkan saya suka doa dalam bahasa Melayu kan saya terjemahkan. Supaya kita doa bahasa kita semua yang khusyuk kan yang sedar kan. Saya doa kata ya Allah, mungkin kami sebagai suami tolong adik tadi dan gulmi kan kami jauh daripada engkau ya Allah mungkin sebab inilah engkau uji kami ya Allah mungkin kealpaan kami ya Allah. engkau uji kami jadi macam ni ya Allah mungkin kecuaian kami suami suami kamu uji macam ni ya Allah mungkin kecuaian aku ataupun kami sebagai isteri tak, tak layan suami dengan cara yang terbaik ya Allah engkau uji macam ni rumah tangga kami kita serah kita serah masalah betul kan sebab itulah apa-apa yang berlaku kita muhasarah diri terlebih dahulu kan muhasabah lepas tu kita uh, muraqabah kita tengok secara perbuatan kita akan dihisab oleh Allah Subhanahu dan daripada ke-8 sampai ke UiTM ni secara basic lah kan saya sambung dengan la ilaha illa anta saya sambung dengan doa yang nabi ajar tadi Allahumma inni a'udzubika um minal hammi wal hazan ya Allah dan bahasa Melayu tak apa ya Allah aku itu sebab kita rasa macam kita tak tenang juga ya, kan ha, sebab, sebab ketenangan itu keimanan ataupun Konsisten kita dalam kita beribadah kepada Allah, keyakinan kita semua datang dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Allah merahmati kita. Semakin kita rapat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, yakinlah, yakin betul. Ya, semakin kita rapat dengan Allah, semakin kita rapat dengan Allah, semakin kita rapat dengan Allah. Allah Sebagaimana hadis Nabi kan, seandainya, umat, aa, seandainya hamba ku datang kepada aku berjalan, aku akan berlari kepada. Simboliknya lebih lebih sah jika kita. Kalau kita nak lihat Allah Subhanahu Wa Taala, apa nak lihat? Kita dalam puasa kan. Allah nak, nak lihat siapa yang bangun minta pengampunan, minta tihayah. Kan? Ya. Begitulah juga yang uh, saya pesan kepada seorang uh, kawan saya. Kan? Ini saya dia ada, ada masalah rumah tangga. Masalah rumah tangga. Mungkin ada silap suami, mungkin ada silap isteri. Tapi bergaduh lah, bergaduh, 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 Kan? Ya. Nak cerita tentang keimanan, kita, ada keimanan juga. Anak kita juga kata macam dia hampir cerai, ha, hampir cerai dan hampir bercerai cuba bangun tengah malam adalah mungkin isteri dalam emosi yang marah dan sebagainya suami dalam keadaan yang tidak elok dan sebagainya nak cerita tentang kegantungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala ni bangun seikhlas mungkin bagi tahu isteri yang ke apa ke rumah tangga kita nak hancur binasa contoh nak kepada titik keretakan sampai nak pecah dan sebagainya cuba kita bangun sama kita semanya solat hajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala kan sebab benda-benda yang melibatkan connection antara hati inilah yang kita perlu sentiasa dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan hati inilah yang saya baca doa tadi Allahumma ya muqallibal qulub ay Allah yang memegang hati hamba-hamba Engkau ya Allah Engkau tetapkan iman kami dan sebagainya bangun tengah malam suami jadi imam ah ha, isteri pun tak apalah dan walaupun dalam keadaan mungkin isteri itu dalam keadaan marah lagi kan tidak elok lagi gaduh rumah tangga, campak pinggan, campak baju macam-macam lah. Dekat baju kelawar, tak muka suami, suami Contoh. Lalu, bangun tengah malam, cuba berdoa betul-betul. Pak -betul. mesti Melayu, tak apa lah. Kan, ya, bagi tahu, Ya Allah, Allahumma ya rahmi ya rahim. Engkau lah tempat yang kami mengadu. Macam kita baca tadi, Ia akan nak berdua, Ia ya akan Ya Allah, hanya kepada engkau kami sembah. Dan hanya kepada engkau kami minta pertolongan, Ya Allah. Bantulah kami, Ya Allah. Bantulah rumah, saya bagi tahu macam tu lah. Bantulah rumah tangga kami, ya Kami dah berkecamuk dan sebagainya ya Allah tak, tak tenteram jiwa kami ya Allah kami letakkan segala-gala pengaduan kami kepadamu ya Allah kami letakkan kelemahan kami sebab tu ulama kata apabila kita berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala kan kita ni hamba yang fakir yang sangat berhajat hamba yang sangat hina di sisi Allah Subhanahu wa taala itu taklah segala-galanya tak ada tak ada ialah tak ada yang lebih berharga saat ini kita mengaku kita adalah hamba Allah Subhanahu wa taala saya kata ya Allah Kan, mungkin kami dah hampir berpisah, Ya Allah. Tapi engkau bantulah selamatkan rumah tangga kami. Selang dengan seminggu dua minggu, Allah bagi ketenangan. Ya, kan, dengan izin Allah lah, dengan izin Allah. Selamat rumah tangga dia. Ya, kan, sebab apa sahaja yang berlaku, kita mengadu kepada Allah SWT. Di samping ikhtiar kita, kaunselor rumah tangga dan, dan sebagainya. Ha. Cuma yang kesimpulan yang, yang Dato' Azmi tanya tadi, letak konsep muhasabah, sentiasa muhasabah di kita, dan letak konsep muraqabah sentiasa diperhatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tergelincir juga, kembali lagi kepada Allah. Tanpa kita sengaja lah. Tapi jangan mempermainkan seolah mempermainkan. Taubat kita tadi kan, perbaharui selalu. Bahkan kalimah la ilaha illallah tadi pun sentiasa Nabi kata, perbaharui selalu. Selalu la ilaha illallah dan sebagainya. Mungkin terjawab Allah. <laughs> mm -mm. Okey, Jen. Ada lima. Okay. okay. Inilah, ya. Terima kasih. Uh... Ucapkan kepada Ustaz Muzakir sekali lagi Atas perkongsian dan tips-tips yang disampaikan sebentar tadi InsyaAllah semoga kita semua dapat mengambil pengajaran Daripada apa yang disampaikan oleh Ustaz Dan kita uh, mengambil pengajaran itu dengan cara uh, Berusaha bersungguh-sungguh ya untuk mencari diri kita uh, Berusaha bersungguh-sungguh untuk meningkatkan keyakinan Dan keimanan kita kepada Allah SWT lah. Terima sekali dalam menempuhi Uh, zaman yang serba mencabar ni ya ustaz saya pun naik sebak bila dengar. <laughs> ustaz punya apa uh, pencerahan tadi saya pun turut naik sebak jugaklah dengar cerita-cerita daripada ustaz ya. Uh, banyak berkaitan ini saya jugaklah ustaz ya sikit sebanyak ya. Eh. Uh, jadi terima kasihlah atas perkongsian yang disampaikan oleh ustaz. Ya okay, dengan itu uh, uh, berakhirlah program kita pada petang ini. Pada kita sama-sama sudahi dengan Uh, tasbih kafarah dan surah al-asr subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik bismillahirrahmanirrahim wa la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik bismillahirrahmanirrahim dengan itu berakhirlah uh, program kita pada petang ini. Uh, Insya-Allah semua kita berjumpa lagi selepas uh, cuti mid term nanti. Assalamualaikum semua. Terima kasih kerana sudi a menjayakan program kita pada petang ni. Terima kasih ustaz. Terima kasih banyak ustaz. In, okay, terima kasih Temaat, ustaz. Terima kasih. banyak terima kasih. Okay, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Tuan -tuan, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima <laughs> apa, <guna> apa? Apa tak <laughs> Apa? apa Tunggu macam Asnal yang tengok ah. nanti. Yang <laughs> kali kita <laughs> boleh jumpa Ustaz lagi ya Ustaz. Insyaallah ah? insyaallah ustaz lain <laughs> amat. Ustaz ada. <cek>. Galik dengar <laughs> ustaz ni bagi bagi ceramah tadi. Galik dengar. Sebab eh dengar tak ada dah. Ustaz. Campur-campur. Alhamdulillah Bila, ustaz. Abang abang sihat noh ustaz noh. Abang Ustaz, sihat Alhamdulillah. Ah, dah ha, uh, discharge awal pagi, pagi tadi. Pagi hmm. tadi? Oh, Allahu Akbar. Stage 5 oh. dah ditidurkan. Berapa Masalah lama Ustaz? Lah. Ah. Ha dia tidurkan berapa lama? Dia, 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 tak sampai dia uh, cuma dia baru masuk pada stage 5 tu uh, masa tu lah Allah bagi macam kita bagi keajaiban dengan izin oh, Allah tu Dia ha, ha. tak sempat ditidurkan Tak sempat ditidurkan Tapi ha. memang dah stage 5 dah Oh okay, hmm, okay, okay, Tak sempat okay, sempat lagi okay, okay. Allah, Masa Allah. tu dah keluar ke hak keluar dengan darah dan sebagainya okay, okay. Dan selang satu hari lepas tu uh, Sembuh Ialah mm -hmm. semakin semakin beransur baik Subhanallah Dengan tajuk kadang-kadang Aku nak penyampaian tu keyakinan kita lah. Betul, betul. keyakinan Ustaz. kita dan saya betul macam Yasin dengan adik-beradik dengan Pak Aris kata, kita mahu sabar betul, betul, Mungkin kakak saya bagi tahu, kakak saya dia tarif saya -tari kata, kita betul. cuba bina semula lah hubungan adik-beradik. Tak kira lah kan, baik ke tak baik. Tapi kita cuba mahu sabar Mungkin kekurangan kita adik-beradik kat sini. Kan? Mungkin kekurangan abang kita yang sakit tu kat sana kan. Kita doa, kita kumpul balik dan kita yalah masing-masing ialah -masing adik-beradik dan sebagainya mungkin ada sedikit salah faham dan sebagainya kan kita bina semula Uh, hubungan adik beradik kalau Allah kalau Allah izinkan lah. alhamdulillah limo dengan setih lima ya, dengan ini lah. tangan Allah. dia lebam tu nak sebelah share dengan Dr. Azmi lah. Dia punya tangan yang lebam tangan tu tangan saja tu. Allah Allah. Allah. Campur dia tak ada, tak ada vaksin dua dos lah. Ya Allah Allah. Nak jadi kita keimanan kan campur nah. dua dos pun kalau Allah kata tak, tak mati. Betul. Tapi stage lima tu. Hmm, betul betul Ustaz. Ha, uh, letak kat situ kan. Hmm. Uh, kalau Allah kata boleh teruskan kehidupan masih hidup lagi. Alhamdulillah, syukur. Alhamdulillah, syukur. Malam insyaAllah Allah kami buat macam yang singa doa selamat, doa kesyukuran lah. Alhamdulillah. Hmm. Okay, terima kasih banyak Ustaz. Kita okay, maaf ambil mas masa Ustaz ha. sampai lewat petang nak okay. balik okay. terantuk pula ni. Tak apa. Haa, terima kasih. Terima kasih semua. Terima kasih salam, Terima kasih semua. Terima kasih